Hari ini muslimin rahmati oleh Allah Subhanahu Wa Taala, berapa banyak kita buat benda yang menyusahkan orang. Yang Nabi sallallahu alaihi wasallam menyebut, wallahu fi auni al-'abdi ma kana al-'abdu fi auni akhi. Allah akan tolong orang sejauh mana orang tu tolong saudara dia. Bantuan Allah akan bersama. Tak payah banyak, saya bagi satu contoh. Tuan-tuan, kita pergi pasar malam pukul 10 malam. Sini pasar mana, pasar malam mana paling dekat? Ni Syekh. Pasar malam dekat hang, dia tarik kena dah boleh kau. Oh, dia. Kau jangan tu ya, kami tahu. Pasar malam mana paling dekat? Kau hang tak pergi bersalam, wirih tu kat tasbih kat rumah ya. Pasar malam mana dekat? Nampak pergi bersalam. Tak ada pasar malam, sini ke masjid dia semua. Contohnya lah, kat pekan depan tu ada pasar malam. Saya tak tahu luar sini belah pula saya apa. Saya pergi pasar malam pukul 10:30 malam. Jadi apa? Habis lah kat peniaga balik dah. Peniaga tebu, peniaga ayam, peniaga pizza hat, peniaga tak nak apa ke, peniaga semua habis dah. Balik dah. Pukul 10:30 kita jalan. Setiap kedai di pasar malam tu jadi apa? Mereka kena bayar 3 hari kalau kat rumah saya lah. Pasar malam, JKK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 K
kedai dua kemah nama ni hampas kat JKK. Ambil sekarang. Habis-habis pasal malam, semua pakai ambil main, ikut balik rumah. Apa akan berlaku? Lebih kurang 6, 3, 4, 5 orang yang suka relawan, yang JKK ni dapat upah bayar lah kat depan ni berapa sikit, 30 ke 50 ke, clear jalan tu bagi habis. Depan ni pun pakai putih, sampah-sampah semua. Saya kadang-kadang tuan-tuan balik ceramah pukul berapa? 12:30 saya balik. Tapi 3-4 pakcik tu, mereka dah buat apa? Mereka masih dah saku lagi. Oh, dalam tong sampah besar. Saya tu ingat umur pakcik tu dah 50-an. Esok dia nak pergi kerja. Dia buat kerja 12:30 tak habis. Saya dah nampak gaya 1:30, 1:45 baru boleh habis. Sebab mereka boleh mula kerja sejurus selepas pasar malam semua clear. Pasar malam kan dah boleh senang clear. Saya tu ingat di hati, apa salahnya kalau hang niaga di pasar malam, di tapak hang niaga, hang tak boleh ke tolong kemas sikit, tolong orang tu? Awak hang jadi apa? Sekat 3 hari, hang bayang tu hang rasa besar sangat ke boleh arah orang macam tu? Allah akan tolong orang sejauh mana, kata Imam Tirmizi rahimahullah ta'ala meriwayatkan sebuah hadis baginda Nabi SAW menyebut, antara benda yang Allah SWT sangat suka selepas fardu adalah idkhalus surur fi qulubil muslimin. Kita memberikan satu keseronokan pada jiwa-jiwa orang Islam. Apa salah hang tolong angkat salah sikit tu, bukan semua. Hang blender ni apa tepu tu, tepu-tepu punya banyak betul. Hang bawa lah pasti hang sikit, hang bubuh lah sikit. Supaya kerja dia mudah. Dia start 10:30, 12 dia letih, dia boleh pergi tidur. Esok dia nak kerja. Dia cari 560 ringgit untuk bantu keluarga dia. Sebab apa hang terdekut sangat tak boleh bantu dia? Hang nama kata IC Islam. Yang kita tajuk kata Islam ke aku. Yang mana kata hang Islam ni buat naya ke orang? Buat naya macam tu sebab apa? Kita nak kalau boleh buat kebajikan dan kebaikan sejauh mana kita boleh buat pada orang Islam. Bantu sama-sama Islam kita ada-ada hari ni. Hatu nama kita manusia hebat. Imam Ibn Barak, Mubarak rahimahullah ta'ala, apa yang berlaku pada dia? Dia jalan-jalan-jalan, dia tengok satu makcik ambil bangkai itik bawa balik rumah dia. Imam Hasan Al-Basri ikut Imam Ibn Mubarak ikut makcik tu duduk tepi rumah makcik tu. Makcik tu masak dia dah. Dia kata, makcik boleh tak minta sikit makanan tu? Hai, hang jangan minta makanan ni. Awak makcik bagilah sikit. Hang haram untuk aku je halal. Eh, sebab apa makcik boleh, saya tak boleh? Yang ni bangkai, kami darurat, kami boleh makan. Hang orang kaya, hang tak payah makan. Imam Hasan Ibn Mubarak menangis. Apa dia buat? Dia ambil 10,000 dirham, dia bagi kat makcik tu. Nah, ambillah makcik, makcik boleh hidup. Tengok, dia bagi seronok hati orang Islam. Hari ni muslimin rahmati oleh Allah. Kita berhenti kedai tepi jalan, kita beli cheese. Apa? Goreng pisang cheese. Cheese berdebah kau. Semua kita buah atas tu. Dia bumbuh atas tu. Harga dia berapa? RM9.50. Kita bagi kat makcik tu RM10. Hang jangan minta RM5 balik. Bagi kat makcik tu. Awak hang boleh miskin. Hang jadi tak apa-apa kalau hang bagi kat makcik tu RM5. Tak. Allah bagi keselesaan dan kemuliaan pada hang. Kalau hang tak akan kira nak bagi tolong orang Islam. Bagi hati dia seronok.
tuan-tuan boleh tengok macam mana muka dia seronok kalau kita beli barang RM9 bagi RM10, kita kata apa? Tak apalah kak, simpanlah RM1 lah, RM7 kita beli, tak apalah kak, simpanlah RM3 tu kak, simpanlah. Tuan-tuan boleh tengok muka dia tu seronok macam mana. Sebab apa? RM3, RM2, RM1 mungkin kita tak menilai, tapi bagi dia satu benda besar. Ni kedai kupai 2 kupang, RM9, 8 kupang, 2 kupang tunggu. Kawan tu duk carilah dalam tabung lah, tupperware lah, bawa ni lah, apalah, masuk lah kereta, duk buat macam gelapak, gaya tu macam tak ada lah 2 kupang tu. Kawan ni kata apa? Lah kesian 2 kupang tak ada ke? Tak apalah kalau macam tu, saya pusing, saya main sakit, saya main ambil balik 2 kupang. La ilaha illallah. Han beranak hari apa? Pelik sangat perangai ni. Hari kantin sekolah, han beranak 2 kupang tak boleh bagi kat dia. Pusing mai dah. Makcik tu kata tak ada lagi lah 2 kupang. Lah kesiannya 2 kupang pun tak ada. Tak apalah kalau 2 kupang tak ada, macam ni lah, esok saya main ambil 2 kupang. Kata aku bilang mampoi, 2 kupang pun tak boleh bagi kat dia tu. Hang berkira, hang beli kat orang RM10, 2 kupang, kita kata, hai makcik, 2 kupang kira kah? RM10 sudah lah. Marah makcik tu. Tapi dalam masa yang sama, hang 2 kupang kira dengan dia. 2 kupang tak ada nilai apa, tapi hati jiwa kita tu. Kita pergi pasar malam, 9:30. Kita pergi beli barang. Beli. Kita, aku marah malam ni, aku lapar ni. Ya. Kita pergi pasar malam beli soya RM9. RM9.50. Dalam bekas soya kawan tu tinggal soya besar ni. Sikit lah, setengah jengkal baby. Besar dia. Kita pun pergi kat dia, dah kau tinggal kita soya. Bungkus soya satu. Dia boleh bungkus soya, dia boleh jual kat kita soya tu harga dia RM1. Punya kedai kupai. Kalau aku tak beli soya tu, hang nak buang soya tu dengan longkang. Benda yang hang nak buang dengan longkang, hang tak ada hati nak bagi orang free. Soya 5.5 tak sama dengan soya 9.5. Soya 9.5 mak cakap sikit lagi nak jadi toya dah. Tak rasa soya dah, masak ayam saja. 5.5 hang jual RM1, tapi 9.5 hang jangan jual RM1. Kalau boleh hang bagi dah. Tak apa abang, RM1. Nah, buku semua ambil kat abang saja. Tu nama jiwa besar. RM1 jual. Aku rasa seketui saja. Rasa nak lempak soya tak kepala hang. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Tu bukan nama kata Islam. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, al-muslim man salimal muslimuna min lisani wa yadi. Lidah dia selamat daripada orang, tangan dia, lidah tak selamat daripada orang. Tu indikator KPI yang Nabi sallallahu alaihi wasallam bagi untuk nama kata Islam.